Jika seorang hadap besar, boleh tak dia potong rambut sebelum dia mengangkat hadap besar? Ha, ni juga berlaku kemuskilan. Ada orang kata siapa yang hadap besar tak boleh gunting misal, tak boleh gunting janggut. Neh. Dengar molek. Kalau yang tak bolehnya ketika kita ihram. Orang yang ihram niat nak mengerjakan haji atau umrah baru tidak boleh potong rambut, potong misal. Faham? Haram. Satu lagi makruh bila orang yang nak masuk korban, bila sampai 1 Zulhijjah makruh potong rambut, potong misal. Faham tak? Neh, potong kuku. Neh, tapi tak berdosa. Ada pun orang yang hadap besar sahaja. Kereta WEW 9295 tolong alihkan. Neh. Ha, pengumuman. WEW 9295 tolong alih dengan segera. Baik. Mana dia hadap besar? Ha, hadap besar dia. Ha. Orang yang berhadap besar, mana soalan tak ingat. Kacak dengan kereta ni. Boleh potong rambut, boleh potong kuku. Pandangan yang mengatakan tak boleh potong rambut, tak boleh potong kuku perempuan yang berhadap besar, laki-laki yang berhadap besar adalah kaul dhaif dalam mazhab Syafi'i. Kaul yang muktamad, yang paling kuat, yang dipertuakan oleh Imam Nawawi rahimahullahu taala, tidak makruh. Nampak? Tak usah kata potong rambut, potong kepala boleh. Kalau hadap besar, tak ada masalah. Kalau nak mandi, mandi kepala suku. Neh. Ha. Lepas tu kata kaki bila berhadap besar bakit di hari kiamat, kaki mari pulak kuku-kuku suku. Tak, tak betul. Itu masalah mayat. Bila mayat itu mati, jangan potong kuku dia. Kalau terpotong, kuku wajib diletak dalam kain kafan. Faham? Hak tu betul. Ha. Soalan